Assalamualaikum kepada semua follow-follow semua sport kat luar sana. Sekarang ni kita berada di dalam Mercedes-Benz original A45 facelift. So apa yang kita dah pasang dekat kereta customer ni, kita dah pasang turbine aircon set with ambient light 16 color, assisting color. So korang boleh tengok, so ni lah turbine aircon ya. Turbine aircon untuk kalau korang adalah original A45, dia punya trim ni tu, turbine aircon tu memang dia ada warna merah dan gloss black, mengikut A45 punya pattern lah. So dia berlampu, macam dia ada ambient light, semua set dengan pintu sekali. Keempat-empat pintu kita ada ambient light, bermaksud pintu depan dua, pintu belakang pun dua, dia akan bertukar-tukar color. Sekarang ni kita telah setting auto, automatic dia akan tukar color setiap 3 or 4 second. Dia akan tukar color, sebab macam ni korang boleh tengok, dia tukar-tukar color. Itu dia untuk variation kereta customer ni. Sini adalah E45 facelift, so dia dah ada sistem untuk activation ambient light dekat skrin dia. Jadi kalau kita perlu tukar color, kita just pusing saja dia punya ni iDrive ni. So kita pusing saja, so dia akan automatically follow color yang kita tukar. Contoh kalau kita tengah marah, kita tukar warna merah. Kita macam tengah romantik, kita buka warna pink, warna purple kan. Ikut mood anda, ikut mood anda. Korang boleh setting, kalau minat warna merah, warna merah. Minat warna biru, warna biru. Nak setting automatically pun boleh, tak ada masalah. Ikut selera korang.